Nama okay. kita. CEO. Okay. China, Europe, Osaka. Underscore. Biskut. Biskut tu bahasa Melayu tau. Biskut. Margarine. Dia kalau TikTok ni kita kena letak nama-nama yang commercial. CEO underscore biskut majeri. Sambung ke? Biskut majeri dekat. Dia sambung ke? Huruf kecil, huruf besar? Dia CEO underscore biskut majeri. Bila huruf besar kecil? Kecil. Sambung. Betul kat you? Sambung. Ya, Jess Al-Habshi itu nama dia. Tulis. Tak boleh tulis sana. Apa dia? Kenapa dia? Tulis sana lah. Sekejap ya, saya turut. Saya punya pembantu yang dekat sini. Okey. Nampak? Nampak tu? CEO Biskut Margarine. CEO. Tapi kalau cari, kena letak Elias. Saya ke depan Elias. CEO underscore biskut majeri. CEO. CEO maskut biskut majeri. Dah ada follow. Kita buat lagi.